kita ada live streaming Skype ceramah daripada Kuala Lumpur terus kepada 4 kawasan di Sarawak, di Sibu, di Bintulu, di Miri, dan kali yang pertama di Sri Aman, Dun Simanggang. Saya telah pun dihalang daripada masuk ke Sarawak. Saya dihalang kerana saya telah pun berjaya membongkarkan banyak isu-isu skandal-skandal tentang 1MDB, tentang Najib Abdul Razak. Oleh sebab itu, kerajaan Sarawak sekarang takut. Kerajaan Sarawak takut. Kerajaan BN takut. Kalau kita bawa berita benar tentang Barisan Nasional, tentang Najib, tentang 1MDB ke rakyat di Sarawak, rakyat Sarawak tak akan undi Barisan Nasional lagi. 我们看我们的首相，首相不止禁，国政不止不让我进沙劳越，我现在连出国坐飞机出国都不可以啊！我要坐飞机过海的话，我可以去槟城，槟城还让我进，啊，槟城还是一样让我进，啊！但是呢，为什么我被禁止出国？ 就是因为整个 1MDB 的事件，为什么 1MDB 事件那么重要？因为它显出我们国政多么的贪污，多么的腐败。我要讲 1MDB 的故事可以讲2小时，但是今晚没有2小时。今晚我讲为什么我们的首相没有资格继续做我们马来西亚 的首相，为什么呢？很简单，我现在不能出国。如果我有机会出国的话，我会出国的时候碰到外国人。外国人会问我：“哎，老兄，你从哪里来的？”哦，我就会讲我是从马来西亚来的。他就会看着我，哇，马来西亚。 你们的首相真有本事哦！哇，有人捐款给他，捐款26亿马币哦！这种首相哪里找啊？我们要跟他多多学习哦。26亿的捐款，你相信吗？你相信是捐款吗？哪里有这种人那么？ 笨的捐给一个首相26亿进他自己私人户口，不可能的。而且现在大家都坐在古晋的车吗？坐在古晋的车吗？看到每个人挤起来 ，mana dia 2.6 billion， Najib kata ada donation 2.6 billion， kita nak tahu duit ini pergi mana？ Tapi itu sudah jadi angka salah. 2.6 bilion itu angka salah. Betul, bukan cek, bukan 26亿. Sekarang ada sin de sumu zilao. 42亿. 42亿 啊， 进了他的私人户口 啊， 自从2011年 到2015年，42亿或者10亿美元 ，sekarang bukan 2.6 billion， sudah mencecah 4.2 billion yang dikata sebagai donation masuk ke dalam akaun pribadi beliau. Benar ke? Ada kemungkinan ke ada orang yang nak donate sebanyak 4.2 bilion masuk dalam akaun pribadi dia? Beliau? Tak mungkin. Tak ada orang yang bodoh macam itu. Saya nak bagi tahu. Election di Amerika Syarikat. Negara yang... 暂停一下.
time I speak a problem. 请等，因为网速问题哈。 What's the play card they're holding? 技术上，我们还在尝试联系哦，因为刚才在总部那边突然间 ，OK， 大家看得到我吗？看到吗 ？OK， 看到15了，看到美里了，看到 Bintulu 了，大家晚上好，很抱歉技术上的问题。 被干扰了。Tadi saya sebut, tadi saya sebut di Amerika Syarikat, 在美国, negara yang paling maju, negara yang paling kaya, negara yang paling besar, 最大、最有钱、最先进的国家, Presiden Barack Obama. Dia nak tanding dalam pilihan raya Amerika Syarikat. Dia pun pergi minta donation. Dia minta donation seluruh Amerika Syarikat. Daripada syarikat besar sehingga orang awam satu-satu. Jumlah donation seluruh Amerika Syarikat yang dia dapat hanya $500 juta. Tapi Najib Abdul Razak, Perdana Menteri Malaysia, satu negara yang cukup kecil dan mungkin cukup tidak signifikan dalam politik dunia, boleh dapat donation daripada satu orang sahaja di Timur Tengah, $1 billion. Mana mungkin? 我们的美国总统全美国早捐款捐到完算到来只是$5亿，但是我们的马来西亚纳吉能够从中东的一个人里一个捐款者里得到$10亿的捐款，那一颗人，这笔钱到底是哪里来的？ 这笔钱，我们的《华盛顿街报》（Wall Street Journal） 讲得很明了，很清楚了。他不是讲有可能，他就直接讲这笔钱来自1MDB。那如果《华盛顿街报》（ Wall Street Journal） 真的在撒谎，真的在制造故事，为什么我们的纳吉首相？ 到今天为止，讲了那么多个月，还没有采取法律性行动，告那这个 Wall Street Journal， 告 Wall Street Journal 讲他们撒谎、诽谤。Kalau Wall Street Journal sampai sekarang sudah sebut wang yang masuk dalam account Najib itu bukan drama。 Wang yang masuk dalam akaun Najib itu datangnya daripada syarikat 1MDB. Secara terus terang dia orang kata. Dia bukan kata ada kemungkinan datang daripada 1MDB. Wall Street Journal kata terus terang wang, sumber wang Najib Abdul Razak itu datangnya daripada syarikat 1MDB, anak syarikat kepada kerajaan Malaysia, anak syarikat kepada Kementerian Kewangan, di mana menterinya Najib Abdul Razak. Kalau benar-benar tipu, kalau Wall Street Journal tipu seperti apa yang dikatakan oleh pemimpin Barisan Nasional, kenapa sampai hari ini masih belum ambil tindakan mahkamah terhadap Wall Street Journal? Di Singapura, bila Far Eastern Review, Wall Street Journal, The Economist fitnah sama pemimpin Singapura, dia kasih saman semua surat khabar itu. Di Malaysia, Wall Street Journal kata Najib songlap wang rakyat. Sampai hari ini Najib masih tak berani nak ambil tindakan mahkamah untuk mendakwa Wall Street Journal.
So adakah Wall Street Journal tipu atau Najib yang sebenarnya tipu? Dan saya nak bagi tahu satu lagi. Bukan sahaja wang datangnya daripada luar negeri. $1 billion. Bukan wang luar negeri saja. Ada juga syarikat tempatan milik kerajaan telah pun menyumbang wang kepada Najib Abdul Razak. Daripada SRC International. Mungkin tuan-tuan perempuan dalam surat khabar ada baca SRC International. Tak banyak $1 billion. Tapi ada RM69 juta. Puzi wai guo, you jin le shi yi, jin le wo men de shou xiang si ren hu kou li mian. Jiu suan na ge wai guo de qian ke neng shi jian kuan la. Ke neng shi zhen zheng de jian kuan la, wo men bu xiang jin, dan jiu suan shi jian kuan. Wai guo zhe ge qian na ni lai de, wo men bu zhi dao. Yin wei wo men mei you na ge wai guo de xian suo. Bu yao jin. 但是那吉如何解释钱进了他的户口，包括了6900万 69 million 是来自本地的政府子公司 SRC International， 没有十亿啦，但是有6900万。六千就不要讲6900万了，就算有1000块从政府的公司进了纳吉的私人户口，这都算是贪污腐败滥权了。现在我们69亿，我们问为什么我们的总检察官，我们的 Attorney General 到今天还没有告我们的首相，我们的财政部长这个私信。自私性啊，如果你是管一个部门，你拿这笔钱进你自己的私人户口，这就是私性，这是一个非常大的罪案。6900万，我们的总检察是讲什么啊？这个是因为啊，纳吉啊啊，当时用他户口的钱的时候，他不知道这笔钱是来自他的子公司的，你相信吗？6900万进了你私人户口，我用到完了过后，哎呀，我不知道是我的政府部门的子公司进钱给我的这笔钱，谁敢相信啊？只有我们的国家总检察官那个新的，不是那个给被替代的啊，才会相信。69 juta masuk dalam account pribadi Datuk Seri Najib Razak。Kita tanya kepada Peguam Negara, Tan Sri Apandi Ali. Tan Sri, kenapa wang daripada syarikat, anak syarikat Kementerian Kewangan masuk dalam akaun Menteri Kewangan itu tidak merupakan pecah amanah? Sepatutnya pecah amanah. Kena ambil tindakan, kena cat ke mahkamah. Tan Sri Apandi Ali kata apa? Oh, dia kata, oh, sebab Najib tak tahu wang itu datang daripada syarikat SRC International. Nak tipu siapa? Selepas itu, Peguam Negara ada tunjuk carta. Tengok, kita ada buat siasatan. Kita sudah siasat, tak ada salah. Tapi bila kamera zoom in, tengok apa yang dia pamerkan, dia jelas menunjukkan bahawa apa? Wang masuk dalam akaun peribadi Najib pada hari yang sama. Wang itu keluar daripada akaun Najib ke akaun Najib yang lain dan juga untuk bayar bil kredit kad Najib Razak sebanyak RM3.2 juta. RM3.2 juta punya kredit kad tahu. Perdana Menteri gaji berapa? Satu bulan RM50,000-60,000 saja. Tapi kredit kad dia RM3.2 juta. Macam mana bayar? Bayar dengan wang yang berasal, berpunca daripada syarikat Kementerian Kewangan SRC International. 如果真的是我们那集不知道了，这笔钱是来自我们的财政部子公司。这样为什么这笔钱进了他户口过后，在同样一天，不是说进了，我不知道进了过后，不用多久过后，我找到这笔钱，然后拿来用。
不是哦，这钱马上进了他的私人户口过后，马上就拿出来转移去他其他的纳吉私人户口。他有很多个户口，一些户口是拿来还钱给政治人物的，一些是拿来用私人事的，一些在我们的总检察司阿班的阿利啊陷落给我们大家看到的，在同样的时候，320万纳吉拿了我们人民的钱来还他的信用卡 Visa Mastercard， Visa Card 40万， Mastercard 280万，总共还了320万零几的信用卡费用。我们的首相很有钱吗？我不记得首相有赚这样多钱呢。自我所知，一个首相包括所有的这些零用钱呐、啊，一个月6万，一年60×72也是70万，70万也是如果他没有吃饭啊，他如何在一个月的信用卡的单里面啊，能够花了320万啊？花什么？哇，去法国游玩啊，买珠宝啊，等等，这笔钱哪里来的？那我们记得吗？纳吉首相跟我们承诺讲，钱进我的户口绝对不是因为我的私人利益的，我个人没有赚到东西，这些不是啊，这些不是啊，啊，还自己的信用卡，要是如果没有还的话，我挑战纳吉。把你的信用卡的单泄露出来给人民看，证明讲说你没有贪污。我要做个比较，当我们国政政府指责宾州首长林冠英讲他贪污的时候，他做什么？他什么都不怕。记者问他有没有，可以不可以去看你的家，他马上带记者去他的家看，那看到完看有什么豪华富贵的东西在里面没有。有啦，几架私人飞机在他家里面，他儿子玩的小飞机，他没有其他东西，什么也不怕。当我们宾州首长做了首长过后，其中第一件事他做的是什么？把个人财产全部列出来，不止他自己的，所有部长的个人财产全部列出来，还有国际审计公司来做审计。我们不怕，因为我们没有贪污，我们没有贪污，我们脱光光给你看。但是我们的国政首相到今天还不敢正确来跟大家讲到底发生什么事。我在国会有机会有一天问首相，很少进来国会的，但刚好那一天他进来国会，哇，我中马票，我就站起来看议长有没有给我机会问问题，又真的中马票，议长给我机会问问题，我就问他，你干嘛到今天还没有解释整个 1MDB 的丑闻，然后没有解释这个40亿零几怎样进了你的私人户口？哇，他的脸黑黑，他讲我什么都不怕，有很多人在调查，不会影响到国际商业或者国际的投资，他就坐下来没有回答问题，完全没有回答问题，他在躲什么？所以我要跟我们的沙洲选民讲， saya nak bagi tahu kepada rakyat di Sarawak. Okay. Najib merupakan focal point yang paling penting dalam pilihan raya Sarawak ini. Walaupun Najib bukan ketua menteri Sarawak, tapi ketua menteri Sarawak Adnan bagikan sokongan 100% kepada Najib. Adakah kita boleh sokong seorang pemimpin yang bagikan sokongan 100% kepada seorang pemimpin negara yang kita tahu dapat donation sebanyak $1 billion dalam akaun peribadi dia beliau? Tak boleh. Kenapa tak boleh? Kalau Adnan menang dengan lebih besar, Najib akan kata, tengok rakyat Sarawak semua sokong pada saya. Well, 跟沙洲的朋友讲，
如果我们给阿德南大胜的话，胜是保胜的，这个不用讲的，阿德南已经是保胜了的。但如果我们沙洲选民给他大胜，如果我们行动党议席被从12议席减到6个议席，完蛋了，国家完蛋了，不是沙捞越完蛋了，全国完蛋了，那集就会到各全国各角到处吹牛，讲什么你讲什么都好啦，我多贪污都好啦，人民照样给我权力的支持，这个是我们不要看到的现象。所以我们希望沙洲选民能够在来届507选票时候要投票给反对党，要投票给行动党，要投出一个强大的反对党，有能力制衡国政政府，不要再有一个 1MDB 在马来西亚出现，要给纳吉一个黑眼睛，可以不可以？可以不可以给纳吉一个黑眼睛啊？啊，要记得给一个黑眼睛，这样的话才能够打起我们全国的精神，让我们继续在两年过后继续奋斗，把国政拉倒，改朝换代，好不好？所以kita harap datangnya 5 hari bulan 7 hari bulan Mei rakyat Sarawak akan memilih satu pembangkang yang lebih kuat, supaya kita boleh bagi Najib satu black eye. Bukan yang black eye physical, black eye figurative. Supaya beliau tak akan ada peluang untuk berkata bahawa rakyat Sarawak sudah kena tipu. So berikan semangat yang kuat kepada semua rakyat Malaysia dalam pilihan raya yang akan datang. Biar Najib dapat black eye, kita tahu Adenan akan terus jadi ketua menteri. Kita nak berikan sokongan dan semangat yang baru kepada semua rakyat Malaysia dalam 2 tahun yang akan datang, 2018 pilihan raya seluruh negara, kita akan berjaya menumbangkan Barisan Nasional dan Najib. Terima kasih, salam sejahtera, selamat malam, sisi tajia, wan an. Okay, 我现在要介绍下一位主讲者，他是我们的雪州的小辣椒，他最近也一样跟我一样被阻止进了这个事务啊，连一个州议会的议长啊，我们的阿迪南都不尊重，表示什么？这个阿迪南跟一个 dictator 完全没有分别。让我们欢迎 Hannah Yeo 杨巧酸同志来跟大家说几句话。